Malah, bas. Bas. Ni noh hai ini sudah. Sudah join ya? Bas. Ha ha. Hale. Cuk, kau ini, kau ini, kau ini. Oh, oh, pokoknya. Hat. Cuk, ini he. Bas. Bas, bas, sama pok dua gelas, pok lil or ai hai. Bas. Jak, jak, jak bagi. Oh, bas. Sudah, duduk lagi. Sudah, Hambalian, Ya, abre. Ah,